Baik, kesesakan di pusat pemberian vaksin PPV Stadium Indra Mulia Ipoh Perak Jumaat lepas akibat kehadiran 799 individu yang gagal hadir pada tarikh janji temu ditetapkan aplikasi MySejahtera. Kenyataan Pengarah Kesihatan Negeri Datuk Dr. Ding Lei Ming menyebut kehadiran beramai-ramai individu berkenaan adalah untuk cuba mendapatkan vaksinasi tanpa janji temu baru disebabkan semalam merupakan hari pertama pelaksanaan PKPD bagi daerah Kinta yang turut melibatkan Ipoh. Angka sebenar janji temu yang diberikan melalui MySejahtera bagi tarikh 21 Mei adalah 1,570 individu. Namun 799 telah hadir tanpa janji temu bersama pengiring masing-masing sehingga mengakibatkan kesesakan. Sementara pihak pengurusan PPV menyelesaikan pemberian tarikh janji temu baru. Sehubungan itu, beliau mengingatkan orang ramai untuk hadir mengikut janji temu ditetapkan. Jika gagal, penjadualan semula perlu dilakukan dengan menghubungi helpdesk MySejahtera. Pihak COVID-19 Immunization Task Force CITF daerah dan negeri akan terus mengenal pasti langkah-langkah bagi menambah baik keadaan di PPV supaya kejadian sama tidak berulang. Selain kerjasama orang ramai diperlukan bagi mengelak kesesakan di lokasi berkenaan. Dalam pada itu, Datuk Dr. Ding berkata sebanyak 298 bakal jemaah haji telah dikenal pasti untuk menerima vaksin dan mereka telah diberikan tarikh janji temu 2 minggu lebih awal.